Assalamualaikum, Chow An, selamat pagi. Hari ini Cik Anna nak kongsi dengan apa cara-cara nak jahit tudung bawai. Ha, tak payah duduk pin bagai, hang tengok hang ukur muka hang. Kira normal punya kita punya standard lah punya muka lah semua orang punya. Lebat ke, bujuk ke, lepek tak tahu. Kiranya 10.5. Hang jahit kat sini, ni kira jahit kat dalam nampak tak? Kita bagi terbalik. Lepas tu kita kena bagi ni lah. Ni kiranya dekat luar. Dekat luar kena bagi panjang sikit lah. Ni kat dalam. Lepas tu nanti hang jahit sikit je. Jahit untuk kita orang pakai pin lah. Kan nanti kalau bila kita jahit ni tak payah pakai pin lah. Senang lah. Dah sama lah. Tapi passion macam tu lah. Jahit ni semua jahit lah tudung. Cepat lah. Sekejap hasil dia aku tunjuk kat hangpa no. Tu hasil dia yang Cik Anna jahit lah. Nampak tu dekat. Kiranya 10.3 macam tu lah muka kita ni. Muka lah tu yang kurang tu 1 sampai 10 tu ha, kurang muka. Habis tu jahit lah macam curve sikit untuk dia tak macam dia tertutup lah. Dia tak terkoyak lah ha. Habis tu jahit ni dalam berapa cm dia ni tu. Dalam 1.5 inci saja. Sebab yang ni nanti kita nak pakai tudung pemati lah kat sini. Kalau yang tak ada mesin tu, jahit lah tangan. Mudah, cepat, semudah 1, 2, 3. Tak payah susah-susah nak bubur kesan ni. Muka gatai lah, muka bagai lah. Lepas tu hang paku ke kanan je. Dah senang kan. Selamat mencuba.